Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adalah tempat bagi jeti penumpang bagi penduduk di antara tiga buah kampung lah. Di antara kampung Berataku untuk gunaan penduduk di Kampung Bahagi dan juga Mambung. Jadi kebanyakan penduduk di sini menggunakan jeti ini sebagai transit lah untuk ke Bandar Kuala Kerai daripada kampung-kampung yang saya nyatakan tadi. Dengan terminal jeti penumpang ini memberi manfaat kepada 700 orang penduduk lah. Jeti ini telah disiap dibina pada tahun lepas dan memakan masa antara 6 minggu untuk disiapkan. Jadi keseluruhan kos bagi jeti ini sebanyak RM100,000 dan juga daripada peruntukan pihak Majlis Agama Islam Kelantan lah. Saya bagi mewakili penduduk dan juga di Kuala Kerai ini berikan terima kasih semuanya kepada pihak Majlis Agama Islam Kelantan kerana dapat memberikan peruntukan bagi menyiapkan jeti penumpang yang serba lengkap lah, berbanding jeti lama yang dibuat daripada kayu, tapi di jeti ini dibina menggunakan konkrit. Belum ni kesusahan yang saya lihat lah di untuk penduduk kampung sini dari segi apabila hujan, bila ada kematian ataupun budak-budak sekolah kena guna jalan ni, rasanya guna tangga ni, kita hanya gunakan satu papan peniti. Nah, itu kalau yang budak-budak tak biasa guna waktu tu dia takut lah. Dan juga untuk kita nak bawa jenazah, terutamanya waktu malam. Alhamdulillah dengan adanya jeti baru kita ni, jadi memudahkan lagi lah kerja-kerja harian penduduk kampung sini. Bot-bot boleh mendarat rapat ke jeti dan tak payahlah kita nak guna titi tu untuk ke bot. Saya ingin merakamkan beberapa banyak ribuan terima kasih kepada rakan wakaf Ma'ik yang banyak menyumbang sehingga terhasilnya jeti untuk kemudahan rakyat di Kampung Bahagia dan Kampung Mambung khususnya. Alhamdulillah, pihak Ma'ik mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua rakan wakaf, penyumbang-penyumbang wakaf tunai Ma'ik atas sumbangan semua. Dan Ma'ik telah menjalankan amanah yang diberikan dengan memberi sumbangan kepada Pejabat Tanah Jajahan Kuala Kerai bagi membina jeti penumpang untuk kemudahan seluruh masyarakat di Jajahan Kuala Kerai. Keganjaran pahala berterusan diberikan oleh Allah SWT kepada semua penyumbang-penyumbang rakan wakaf dan semua pihak yang menjayakan projek ini. Saham akhirat berwakaflah walau sedikit. Untuk sama-sama menyumbang, boleh layari laman sesama Ma'ik sebagaimana di bawah.